siapa membawa aib kepada tabung haji. Datuk Seri Abdul Aziz dan abangnya Abdul Latif Abdul Rahim didakwa di Mahkamah Session Rabu lalu oleh Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM atas pertuduhan rasuah. Menurut bernama, Ahli Parlimen UMNO Baling itu dituduh menerima rasuah berjumlah RM5.2 juta ringgit berhubung projek jalan raya di Perak dan Kedah dan pertuduhan pengubahan wang haram hampir RM140 juta ringgit. Beliau dihadapkan dengan tiga pertuduhan rasuah mengikut Seksyen 16, kurungan A, kurungan A, Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM 2009 dan 9 pertuduhan pengubahan wang haram mengikut Seksyen 4, kurungan 1, kurungan B, Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram, Pencegahan Pembiayaan Keganasan dan Hasil Daripada Aktiviti Haram 2001, AMLA. Mengikut pertuduhan pertama, Abdul Aziz didakwa secara rasuah menerima bagi dirinya satu suapan iaitu wang tunai berjumlah RM1.2 juta ringgit melalui akaun CIMB Bank Berhad milik tertuduh daripada pengarah syarikat menuju asas Dunia Berhad Muhammad Rizwan Mohanan Abdullah. Wang tersebut adalah sebagai upah kerana membantu syarikat itu mendapatkan projek-projek daripada Kerajaan Malaysia secara rundingan terus dan tender terhad yang keseluruhannya bernilai RM197 juta ringgit, RM805,750.18. Menurut laporan, projek berkenaan membabitkan projek Jalan Air Kuning ke Kampung Gajah, daerah Batang Padang, Perak, fasa pertama hingga tiga, dan projek membina Jalan Kampung Merbau Kudung, Felda Teloi Timur, Sik Kedah. Transaksi dikatakan berlaku antara Disember 2010 hingga April 2018. Bagi setiap pertuduhan, Abdul Aziz boleh dihukum penjara tidak lebih 20 tahun atau denda RM10,000 atau 5 kali ganda nilai suapan, mana-mana yang lebih tinggi jika disabitkan bersalah. Bagi pertuduhan pengubahan wang haram, Abdul Aziz didakwa menerima wang haram bernilai sehingga RM139.41 juta ringgit daripada empat syarikat iaitu Menuju Asas Sdn Bhd, Mangkubumi Sdn Bhd, Pintas Utama Sdn Bhd dan AVP Engineering Malaysia Sdn Bhd. Transaksi dikatakan berlaku antara 10 Mac 2010 hingga 30 Ogos 2018. Sementara itu, Abdul Latif Abdul Rahim didakwa atas dua pertuduhan bersubahat dengan Abdul Aziz berkenaan suapan berjumlah sehingga RM4 juta ringgit berhubung projek lebuh raya bernilai RM644.48 juta ringgit. Kedua-dua mereka mengaku tidak bersalah dan Hakim Azura Alwi menetapkan ikat jamin RM800,000 berserta seorang penjamin untuk Abdul Aziz dan RM500,000 berserta seorang penjamin untuk Abdul Latif. Sebelum ini kita mendengar berbagai berita yang mengejutkan orang ramai mengenai prestasi keuangan lembaga tabung haji yang jauh daripada cemerlang walaupun ia membayar hibah kepada pendepositnya. Menurut Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama, Datuk Seri Mujahid Yusof Rawa, auditor PricewaterhouseCoopers PwC mendapati pada tahun 2017 tabung haji memiliki aset sebanyak RM70.3 bilion dan RM74.4 bilion liability. Tetapi ia telah memberi hibah sejak tahun 2014 yang sebenarnya melanggar Akta Tabung Haji 1995. Susulan satu siasatan dalaman yang dipimpin oleh pengurusan baharu sejak Julai 2018, Lembaga Tabung Haji membuat dua laporan polis terhadap Abdul Aziz Abdul Rahim, bekas Ketua Pegawai Eksekutif Tan Sri Ismi Ismail dan Datuk Seri Johan Abdullah serta barisan pengurusan kanan. Mereka yang terbabit termasuk Ketua Pegawai Operasi Datuk Adi Azwan Abdul Ghani, Ketua Pegawai Keuangan Datuk Rozaida Omar, Penasihat Undang-Undang Razlina Muhammad Khalid dan Pengurus Besar Kanan Perkhidmatan Korporat dan Hartanah Rifina Muhammad Arif. Laporan membabitkan program Yayasan Tabung Haji atau YTH 2017 di mana dana berjumlah lebih RM22 juta ringgit didakwa disalurkan untuk aktiviti yang mempunyai kecenderungan politik. Laporan kedua pula berhubung penjualan saham lembaga tabung haji pada 2012 sebanyak 95% dalam PT Lembaga Tabung Haji Indo Plantations yang dipegang oleh dua anak syarikatnya iaitu Lembaga Tabung Haji Indo Palm Sdn Bhd THI dan Lembaga Tabung Haji Indo Industries Sdn Bhd atau THII kepada PT Borneo Pacific PT Borneo dengan harga $910 juta dolar Amerika bersamaan 3.7 bilion ringgit menurut berita harian.
Abdul Aziz ialah seorang pemimpin UMNO yang beragama Islam, wakil rakyat dan bekas pengerusi Lembaga Tabung Haji. Sungguh mengaibkan. Eh, hai. Jangan lupa klik kanan untuk rentasan berita, klik kiri untuk keratan berita. Dan jangan lupa untuk subscribe kami tau.